Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar berada semua yang sedang menonton di TV KPM pada malam ini kita bersiaran secara langsung untuk buletin utama, buletin didik edisi khas bersama-sama dengan saya Azhar Hilmi dan yang pastinya wadah ini kita hadirkan untuk menghilangkan kekeliruan untuk kita wujudkan perbincangan berkenaan dengan institusi pendidikan negara kita. Tetapi siapa guru? Siapakah yang akan bersama dengan kita pada hari ini? Tetamu istimewa kita berwan khas. Jom Ah, kita nak persilakan Tuan Haji Hasanuddin bin Abdul Hamid. Assalamualaikum Tuan Haji. Waalaikumsalam. Baik, persilakan Tuan Haji untuk tu duduk. Terima kasih. Alhamdulillah. Tuan Haji nampak ceria, nampak luar biasa ini Tuan Haji. Alhamdulillah, bukan mudah nak sampai ke sini. Alhamdulillah. Ha. Kita pun nak mengucapkan jutaan terima kasih kepada Tuan Haji Hasanuddin bin Abdul Hamid selaku pengarah bahagian pendidikan Islam Kementerian Pendidikan Malaysia kerana sudi luangkan masa pada malam ini. Tak lain tak bukan, macam kita sebutkan sebentar tadi, adalah kita nak menghilangkan Mungkin kita tengok Tuan Haji dalam uh, fasa pandemik COVID-19 ni sedikit sebanyak menimbulkan polemik, kegusaran, kegelisahan dalam kalangan murid-murid uh, yang ada di negara kita juga kepada ibu bapa. Uh, mungkin ada juga yang sedang menonton pada ketika ini. Dan uh, kalau sebelum ini Tuan Haji, kita kita lihat dan kita mendengar uh, sendiri uh, pengumuman daripada Yang Berhormat uh, uh, Menteri Kanan Pendidikan kita berkenaan dengan uh, pembukaan sekolah eh yang akan bermula secara berperingkat pada 3 Oktober ini tuan Haji. Ya. Dan kita yakin dapat percaya insya-Allah untuk hari ini uh, kita nak uh, bersembang santai. Uh, kita nak bersama dengan Uh, tuan haji kita nak tahu mungkin boleh sebut berkenaan dengan boleh uh, sebut pembukaan sekolah ni tuan haji uh, ada segelintir uh, dalam kalangan ibu bapa mungkin rasa gusar rasa gelisah eh bagaimana nak hadir ke sekolah uh, dalam suasana kita masih berdepan dengan uh, pandemik Covid-19 tapi saya yakin dan percaya KPM ada strateginya tersendiri eh, dalam nak memastikan institusi pendidikan negara kita ni terus terjamin uh, bukan sekadar dari sudut pendidikan semata-mata tapi juga murid juga diberikan perhatian. Baik, uh, tuan haji, mungkin kita nak tanya tuan hajilah. Uh, bagaimana sejauh mana persediaan uh, BPI itu sendiri dalam nak menghadapi pembukaan sekolah. Kalau kita tahu khususnya sekolah-sekolah uh, di bawah uh, pengawalan uh, BPI itu sendiri, uh, bahagian pendidikan Islam, iaitu sekolah menengah uh, kebangsaan agama SMKA dan juga sekolah agama bantuan kerajaan SABK secara berperingkat yang mana kita dimaklumkan bermula 3 Oktober ni tuan haji. Terima kasih atas uh, Alhamdulillah. Uh, tak sampai dua hari lagi. Betul. Insyaallah kita akan menerima kehadiran pelajar-pelajar uh, kita, murid-murid ya. kita mm -hmm. ke sekolah. Ya Tuan Eh Haji. walaupun dilakukan secara berperingkat, mm -hmm. insyaallah dia akan merupakan titik mula pembelajaran secara bersemukalah. Baik. Uh, walaupun ia berlaku secara berperingkat ya. Mm -hmm eh uh, peringkat itu mengikut fasa pelan pemulihan negara. Mm -hmm. uh, di mana kehadiran murid itu berdasarkan kepada fasa uh, kedua, fasa ketiga yep. dan fasa keempat. Mm -hmm. Sebenarnya Kementerian Pendidikan Malaysia telah uh, membuat satu uh, perbincangan yang uh, yang sangat banyaklah yep. ya untuk menentukan tarikh Pembukaan sekolah ini, mm -hmm. berbagai libat urus yeah. dengan pihak, -pihak berkepentingan telah dilakukan mm -hmm. untuk memastikan bahawa kehadiran murid ke sekolah ini dalam keadaan yang yang selamat. Yeah. Penting kepada kita ialah bila murid berada di sekolah kita nak pastikan mereka betul-betul selamat. Mm -hmm. uh, untuk memenuhi hasrat itu, yeah. itu sebab Kementerian Pendidikan Malaysia melakukan berbagai usaha lah mm -hmm. dari segi perbincangan. Uh, libat urus dengan pakar-pakar mm -hmm. dan uh, perbincangan di peringkat kementerian yep. perbincangan dengan perbincangan dengan di peringkat jabatan uh, milikan negeri dan sebagainya. Mm -hmm. Dan di uh, di pihak bahagian milikan Islam mm -hmm. kita telah berusaha uh, se maksimum mungkin yep. untuk memastikan keyakinan ibu bapa mm -hmm. untuk menghantar anak-anak mereka ke sekolah atau yep. uh, ramai di sekolah yang di bawah Uh, jagaan bagian pendidikan Islam mm -hmm. uh, Kita sebenarnya ada 285 buah sekolah Yang berada di bawah pendidikan Islam Di antara sekolah-sekolah yang berada di bawah pendidikan Islam itu uh, 43 buah adalah sekolah rendah mm -hmm. Iaitu sekolah rendah uh, SABK yep. Sekolah Agama Bantuan Kerajaan mm -hmm. Kita ada sekolah rendah ada 43 buah sekolah di seluruh, di seluruh negara Seluruh negara Seluruh negara mm -hmm. sekolah Baik. rendah eh uh, uniknya menaik Islam ni dia ada dia ada sekolah rendah yep. Dia ada sekolah menengah uh -huh. kemudian dia ada tingkatan 6 uh -huh. Lepas tu dia ada tingkatan 6 di ni tingkatan 6 stam yep. dia complete mhm uh ha -huh. uh, jadi kita ada 43, uh, 43 sekolah rendah yep uh, sekolah menengah SMK kita ada 181 baik uh, sekolah uh, agama uh, SMKA sekolah menengah kebangsaan agama mm -hmm. kita ada 61, Baik. menjadikan keseluruhannya 2285. Mm -hmm. Dari 43 buah uh, sekolah rendah yep. kita ada 19 uh, buah sekolah yang melaksanakan prasekolah. Baik. Uh, jadi dengan banyaknya sekolah di bawah jagaan bagi mereka Islam ini, mm -hmm. maka kita nak pastikan bahawa ...kehadiran memurid di sekolah ini berada dalam keadaan yang betul-betul selamat. Yeah. Jadi kita merangka berbagai program lah mm -hmm. bagi mempastikan uh, perjalanan sekolah yeah. dilakukan dalam keadaan yang terbaik. Mm -hmm. Dari segi uh, kebersihan sekolah, mm -hmm. dari segi keselamatan, yeah. dari segi keupayaan manpower mm -hmm. ataupun guru-guru yang yeah. hadir ke sekolah. Mm -hmm itu semua adalah untuk memastikan uh, sekolah kita dalam keadaan selamat. Ya. Usaha yang pertama yang kita kita lakukanlah uh, sebelum sebelum saya nak nak jelaskan usaha-usaha yang kita lakukan. Ya, Tuan Haji. Eh uh, cuba bayangkan ya. ya dengan jumlah 285 ni. Berapa jumlah guru yang berada di sekolah-sekolah uh, di bawah jagaan MIPAI. Kem sebenarnya kita ada 13200 13,026 orang ya. guru yang mengajar murid-murid di sekolah. Di 285 buah sekolah. 285 ini, Tuan Haji. buah sekolah. Oh. Dan bilangan muridnya pula, uh -huh. 123,393 orang. Ya. Satu jumlah yang sangat besar. Betul, Jadi bagaimana kita nak nak pastikan uh -huh. jumlah murid ini bila berada uh -huh. dalam sekolah, ya. mereka berada dalam keadaan yang yang betul-betul selamat. Ya yang bukan boleh. bukan sekadar uh, bersama dalam uh, apa kata apa menjalani pendidik, uh, pendidikan proses pembelajaran itu sendiri yeah. tetapi dalam nak mematuhi protokol uh, kesihatan juga tuan Haji. Ya. Yeah. Mm -hmm. Sebenarnya bukan senang. Ya. Yeah. Kecuali kita mengadakan berbagai libat urus ya. Yeah. Yeah? Mm -hmm. perbincangan mm -hmm. dengan kita punya stakeholder. Ya. Yeah. Dengan pihak-pihak uh, yang berkepentingan. Mm -hmm. Barulah kita dapat pastikan apa yang diusahakan oleh Kementerian kita sambut di peringkat uh, sekolah yep. supaya pihak sekolah melaksanakan mm -hmm. usaha usaha yang dilakukan oleh Kementerian. Baik. dia tidak boleh bercanggah mm -hmm. nah, sebab kita dah susun dah dengan uh, uh, SOP yep. yang begitu teliti mm -hmm. dengan SOP, SOP yang telah kita usahakan itu itulah yang boleh menjamin keselamatan murid berada yep. di sekolah. Apa yang BPI buat? Yeah. Aa, kita banyak sebenarnya kita mengadakan libat urus. Mm -hmm. Kita mengadakan libat urus. Baik. Dengan Jabatan Pendidikan Negeri. Mm -hmm. Kita di Jabatan Pendidikan sendiri kita ada satu sektor. Ya. Yeah. sektor pendidikan Islam. Mm -hmm. Di situ uh, BPI punya uh, Saluran saluranlah. Yeah. Uh, di mana mereka akan bertanggungjawab mm -hmm. untuk mengendalikan urusan-urusan di sekolah di bawah negeri. Yeah. Yang yang mengandungi sekolah agama di bawah. Ah mm -hmm. uh, tadbiran ataupun uh, di bawah Jabatan Pendidikan Negeri. Ya. Yeah. So kita mengadakan libat urus dengan mm -hmm. mereka kita bincang. Yeah. Apa Baik. perkara yang perlu mm -hmm. uh, dilakukan. Yeah. oleh ah uh, Pendidikan Islam di negeri yeah. bagi membantu sekolah, -sekolah ini. Mm -hmm. Bagi penerangan supaya yeah. mereka faham. Baik. Apa yang terkandung dalam SOP? Yeah. Dan kalau kita tengok Tuan Haji berdasarkan apa yang Tuan Haji sampaikan proses dan juga prosedurnya sebenarnya bukan mudah dalam nak melaksanakan satu-satu uh, keputusan yeah. dan ini kita yakin dan percaya sebenarnya keputusan yang diambil ni setelah uh, berfikir panjang setelah adanya proses perbincangan libat urus bersama agensi-agensi yang lain seperti tuan Haji sebut uh, mencapai satu kata putus uh, dalam uh, seperti yang yang kita sebutkan sebentar tadi pembukaan sekolah yeah. bermula 3 Oktober tuan Haji ya dan yeah. sebenarnya banyak lagi uh, perkara yang kita nak uh, rungkaikan dan juga kita nak diskusi bersama dengan tuan Haji berkenaan dengan pembukaan sekolah bermula 3 Oktober ini secara berperingkat Dan kita nak peringatan seketika tuan Haji ya. jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam pulitin tidak edisi khas Baik kembali dalam buletin didik edisi khas bersama-sama dengan saya Azhar Hilmi dan kita masih bersama dengan tetamu istimewa kita Tuan Haji Hassan Nudin bin Abdul Hamid selaku pengarah bahagian pendidikan Islam Kementerian Pendidikan Malaysia. Tadi Tuan Haji ada kongsikan berkenaan dengan data terkini uh, uh, di bawah uh, kawalan ataupun uh, pengurusan bahagian uh, pendidikan Islam itu sendiri ada lebih kurang 255, uh, 285 buah sekolah uh, dan juga lebih kurang 123 393 orang murid Tuan Haji ya. uh, yang diuruskan ataupun dikawal selia oleh uh, bahagian pendidikan Islam dan uh, Tuan Haji seperti yang kita uh, sedia maklum berkenaan dengan uh, pembukaan sekolah uh, yang dilakukan secara berperingkat ataupun dilaksanakan secara berperingkat bermula 3 Oktober ni Tuan Haji ada segelintir uh, ibu ayah uh, rasa gusar Tuan Haji walaupun pembukaan sekolah dibenarkan. Ada murid-murid yang rasa teruja uh, kan, nak masuk sekolah balik ni setelah sekian lama kita kata uh, tak masuk sekolah ni dari rindu suasana dengan sekolah tapi ada juga ibu bapa yang rasa gusar macam eh kita berdepan dengan pandemik lagi Tuan Haji bagaimana dari sudut uh, pengurusannya pengawalannya dan ini yang kita nak nak tahu daripada Tun Haji lah untuk di bawah uh, bahagian pengurusan uh, bahagian pendidikan Islam itu sendiri uh, kalau kita tengok seperti mana ditetapkan oleh KPM murid-murid uh, uh, yang kembali ke asrama perlu menjalani ujian uh, kendiri COVID-19 yang mana akan dilaksanakan oleh pihak sekolah itu sendiri jadi kita nak tahu bagaimanakah ...pelaksanaan ujian kendiri ini dalam konteks sekolah-sekolah... Uh, ...yang berada di bawah kawalan bahagian pendidikan Islam itu sendiri, Tuan Haji. Okey, terima kasih Azhar. Sama-sama, so, Tuan Haji. Uh, seperti mana yang saya sebut tadi, uh -huh. kita nak pastikan... ...sekolah berada dalam keadaan selamat. Yeah. Tadi apa yang kita terangkan tadi adalah sebagai satu perancangan... Uh -huh. ...yang kita buat nak pastikan sekolah selamat. Yeah. Uh, selain daripada apa yang saya sebut tadi itu, uh -huh. kita ada uh, garis panduan... Yeah garis panduan 3.0 dia yeah. adalah penambahbaikan daripada garis, garis panduan yang terdahulu. Yeah. Dalam garis panduan ini memang terkandung semua SO, SOP SOP mm -hmm. yang uh, menjadi operasi yeah. pihak sekolah ya mm -hmm. untuk pastikan sekolah itu selamat. Betul. Selain daripada itu mm -hmm. apabila murid mula nak masuk ke sekolah di, bagi, di sekolah, -sekolah uh, bawah kawalan uh, Majlis Keselam kita ada beberapa bapa-bapa ber kategorilah. Ah ya, ya satu mm -hmm. semua murid duduk asrama. Ya. Sebab uh, satu lagi kumpulan mm -hmm. yang asrama harian. Hmm. Satu lagi kumpulan yang berulang. Ya. Dia tidak duduk asrama, dia ah, berulang, dari rumah ke sekolah Ada yang duduk di asrama, ya. ada yang berulang secara harian ya, juga ya, Jadi mm -hmm. bagaimana kita nak pastikan Baik. murid ni bila berada dalam di sekolah mm -hmm. mereka selamat? Ya. Yep. Salah satu di antara usaha yang kita lakukan ialah mm -hmm. kita buat ujian kit kendiri. Ah -hmm. Bagi murid yang duduk uh, di asrama sepenuhnya, yep. ber berapa kaedah yang kita nak uji uh, mereka ini supaya uh, mereka ini selamat, mm -hmm. mereka itu sihat. Yep. Di antara apa yang kita usahakan ialah uh, dia bagi murid yang ibu bapanya hantar uh, ke sekolah mm -hmm. untuk masuk ke asrama, yep. kita uji uh, kendiri mereka ini mm -hmm. ketika mereka berada di sekolah. Baik. Ha, sebelum masuk ke asrama, diuji. Mm -hmm. ha, kalau mereka... Uh, negatif mereka dibenarkan masuk. Baik. Kalau mereka ni uh, positif, mm -hmm. mereka akan dibawa oleh ibu bapa ataupun uh, pihak sekolah mm -hmm. hantar ke ke, ke ke pusat kesihatan daerah. Yeah. Mm -hmm. uh, bagi mereka yang ujian invalid. Mm -hmm. Tak dapat keputusan. Yep. Uh, mereka akan diuji sekali lagi. Ah okay, itu bagi yang uh, ibu bapa hantar. Ya. Yep bagi pelajar yang naik feri hmm uh -huh. kenderaan laut uh -huh. mereka akan uh, diuji sebelum naik kenderaan itu maksudnya And sebelum feri naik uh, feri tersebut tu. ataupun kenderaan uh, menggunakan laluan laut ini mereka perlu uh, jalani ujian kendiri terlebih dahulu baik ha itu je naik feri kalau, kalau naik kata bang begitu juga baik ya sebelum mereka masuk ke dalam airport tu mereka diuji hmm uh -huh. ha, begitu proses macam tadilah ya yep. ha, itu bagi yang duduk asrama bagi uh, asrama yang duduk sepenuhnya, mana semua murid duduk di asrama. Yep. Bagi murid yang sebahagian asrama, mm -hmm. sebahagian berulang, mereka akan uh, diuji uh, sekali. bila mereka nak masuk ke asrama lah. Baik. Baik. Okay. Uh, tapi bagi yang murid tadi itu, yang yep. keseluruhan murid asrama mereka akan diuji tiga kali. Mm -hmm. Bila mereka nak masuk Baik. hari ke enam, mm -hmm. hari ke empat belas. Mereka akan diuji tiga kali lah. Diuji tiga okay, kali. Baik itu untuk untuk kita kata uh, proses uh, para murid yang mungkin untuk masuk. Uh, ke sekolah yang dimenarkan untuk masuk ke sekolah perlu menjalani ujian kendiri seperti yang disebutkan oleh Tuan Haji. Mungkin saya nak selitkan sikit Tuan Haji berkenaan dengan kalau kita tengok uh, ramai yang mula menyebut berkenaan dengan vaksinasi. Kalau kita tengok uh, apa di, di di dinyatakan yang mana akan berlaku ataupun akan diadakan proses vaksinasi untuk uh, murid yang bermula 12 hingga 17 tahun. Jadi timbul uh, timbul pula polemik dalam dalam kalangan ibu bapa juga. Adakah kalau kita tengok sebelum ni mereka yang tidak divaksinasi tidak tidak cukup lengkap dua dos tidak dibenarkan untuk dine in ataupun makan di kedai dan sebagainya. Jadi adakah ini akan berlaku juga untuk murid-murid uh, di sekolah? Uh, sebagai contoh mungkin tidak cukup uh, lengkap dua dos vaksin tidak dibenarkan di sekolah dan dan sebagainya. Mungkin Tuan Haji ada pencerahannya, hmm. Tuan Haji. Kalau kita uh, baca surat khabar uh -huh. ya, baca uh, tengok TV dan sebagainya, yeah. usaha Kementerian Pendidikan uh, pendidikan uh -huh. untuk memastikan warga sekolah uh, selamat. Seperti yang saya sebut tadi, uh -huh. antara salah satunya ialah uh -huh. nak pastikan mereka ambil vaksin. Uh, termasuk pelajar. Uh -huh. Ini usaha, usaha yang terbaru yang dilakukan oleh kementerian. Baik. Tapi bagi pelajar ini, uh -huh. sebenarnya mereka uh, kita galak galakkan uh -huh. mereka ambil vaksin dengan lebih cepat. Uh -huh. Walaupun uh, dalam keadaan mereka tidak ambil vaksin mm -hmm. mereka sebenarnya boleh masuk sekolah. Ah. Tak ada masalah. Tak ada Dan mereka masalah, tak ada masalah. Mereka mm -hmm. duduk dalam kelas tanpa vaksin, tanpa vaksin bersama-sama dengan yep. murid yang telah mm -hmm. ambil vaksin tak ada masalah. Baik. Jadi, Maksudnya ada Tuan Haji uh, itu uh, menjadi uh, mungkin kita kata poin yang kedua yang penting adalah institusi uh, pendidikan ataupun kita kata proses pembelajaran itu diutamakan. Ah yeah. uh, kalau kita tengok uh, jangan ada istilah uh, lah Tuan Haji uh, kan. Kalau ada kita tengok, kita ada, kata, ada. Uh, mungkin murid-murid rasa awak oh, tak lah tak pergi kan. Ah yeah. uh, so macam tu disebut tadi, tidak ada masalah. Yang penting Allah hadirkan diri. Adakan Sekiranya diri. anda disahkan negatif dalam ujian kendiri COVID-19. Baik, Tuan Haji, kita nak tahu juga. Mungkin uh, dalam uh, apa pembukaan sekolah yang bermula 3 Oktober ini, kita difahamkan ianya uh, tidak dibuka secara sekaligus Uh, ianya ada proses penggeliran dan sebagainya mungkin uh, kita nak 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 tahu bagaimanakah pengurusan sekolah uh, di bawah uh, kawalan BPI itu sendiri uh, berkenaan dengan uh, proses atau pembelajaran secara penggeliran itu Haji? Okey apa yang ya, yang saya sebutkan awal hmm. tadi ya. Ya. Yep. kehadiran murid uh, untuk kali ini dia berbeza daripada Uh, sebelum ini yeah. ya pada tahun 2020 mm -hmm. dan awal tahun yeah. 2021 mm -hmm. yang ini sangat berbeza daripada yang sebelum ni. Ya. Yeah. Ha, dan kemasukan murid ke sekolah mm -hmm. adalah secara berfasa ya. Yeah. Kalau kita tengok dalam fasa kedua. Mm -hmm. ha, bukan bukan semua murid hadir. Yeah. Ha, yang murid yang hadir untuk fasa keduanya hanyalah mm -hmm. murid tingkatan 6 semester 2 saja hadir. Ah bukan ya. semua tingkatan 6 tu kan. Ha, ha, bukan semua. Mm -hmm. Baik. Ha, bukan semua. Yeah kemudian selepas itu pada fasa ketiga yeah. ya fasa ketiga murid prasekolah boleh yeah. datang ke sekolah mm -hmm. ya tanpa penggiliran. Mm -hmm. kemudian murid-murid yang lain di yeah. sekolah rendah mereka belajar secara PD, mm -hmm. pdpr yeah. bagi murid sekolah menengah mm -hmm. murid tingkatan 1 semester 2 D tanpa penggiliran mm -hmm. dan murid tingkatan kelas persekaan yeah juga hadir. Mm -hmm. ya? Baik. bagi murid yang uh, asrama ada asrama sebenarnya mereka Baik. hadir uh, tanpa pengiliran lah. Mm -hmm. Mereka sebab mereka dah ada uh, safe bubble lah. Ya. Uh, sebab mereka dah duduk uh, dalam dah kelompok ada, yang sama. kawalan yang tersendiri. Kawalan tersendiri. Mm -hmm. Bagi murid yang uh, asrama harian mm -hmm. mereka akan Bergilir, itu nak ada penggiliran mm -hmm. tadi ya. Kenapa kita bergilir? Kerana ya. kita nak pastikan mm -hmm. bilangan murid Uh, yang terhad yeah. untuk adik ke sekolah. Sebab mm -hmm. kalau, kalau ramai, yeah. nanti kalau berjangkit dan sebagainya, maka satu kelas yeah. yang ramai itu akan, mm -hmm. akan mudah dijangkiti. Jadi yeah. kalau kumpulan yang kecil, mm -hmm. maka tidak ramai. Jadi itu adalah satu satu usaha kementerian yeah. untuk pastikan environment uh, keselamatan murid itu kita jaga sungguh-sungguh. Ya, yeah. mm -hmm. yeah? uh, itu sebab kita mengadakan satu uh, Masukkan itu secara berpasalah mm -hmm. untuk uh, uh, fasa empat. Yep. Uh, begitu juga, eh. dia ada dia ada empat empat tahap lah mm -hmm. sekolah rendah dan sekolah menengah. Yep. Itu usaha-usaha yang kita nak pastikan bahawa sekolah uh, berada dalam keadaan selamat. Baik. supaya anak anak kita ini mm -hmm. dapat belajar. Yang penting mereka belajar, mm -hmm. ya, beri tumpuan kepada pelajaran mereka yep. dan mendapat uh, pendidikan secara uh, maksimum lah. Yep. Jadi uh. Uh, kalau kita tak tak kawal dari segi keselamatan ini, yep. dia akan mengganggu murid-murid itu untuk belajar. Yep. Jadi itulah usaha-usaha yang kita lakukan. Mm -hmm. Saya percaya insya Insyaallah apa yang kita lakukan ini murid-murid dapat manfaat, ya, dapat belajar. Yep. Itu yang kita nak. Mm -hmm. Baik, saya sangat uh, terinspirasi dengan apa yang Tuan Haji sebutkan tadi. Yang penting adalah pembelajaran Tuan Haji akan uh, itu sejajar dengan Uh, apa yang kita selalu dengar uh, dalam hadis uh, baginda Rasulullah SAW juga ada menyebut uh, talabul ilmi fariqatan ala kulli muslim yang mana menuntut ilmu itu menjadi satu kewajipan untuk umat Islam. Dan saya yakin dan percaya apa yang dirangkakan oleh uh, pihak uh, Kementerian Pendidikan Malaysia itu sendiri uh, semestinya adalah untuk kebaikan uh, para murid yang berada ataupun yang sedang menuntut pada ketika ini serta yang berada di seluruh negara untuk uh, orang kata apa, masa hadapan mereka sendiri. Baik, uh, uh, tuan, Haji, kita ada lagi yang kita nak borakkan. Banyak benda yang kita nak borakkan banyak benda yang kita nak diskusikan bersama. Tapi kita nak berterihat sikit seketika, Tuan Haji. Anda semua jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam politik didik edisi khas bersama saya. Baik, kembali dalam bulletin DD edisi khas bersama dengan saya Azhar Hilmi dan juga tetamu istimewa kita Tuan Haji Hasanuddin bin Abdul Hamid, pengarah bahagian pendidikan Islam Kementerian Pendidikan Malaysia baik, Tuan Haji, saya rasa sangat teruja bersama dengan Tuan Haji pada malam ini. Kita dapat uh, kata apa, berdiskusi bersama dan juga mencerahkan. Mungkin uh, ada perkara-perkara yang masih keliru dalam kalangan murid-murid dan juga ibu bapa berkenaan dengan pembukaan sekolah yang mana bermula 3 Oktober ini. Dan uh, kalau kita tengok antara lain uh, di bawah uh, apa namanya kita kata bahagian uh, pendidikan Islam itu sendiri adalah. Uh, libat urus surau-surau uh, yang terdapat di semua sekolah yang berada di bawah KPM dan khususnya kepada uh, sekolah uh, agama uh, sekolah menengah Ag kebangsaan uh, sekolah agama sekolah menengah agama kebangsaan dan juga uh, sekolah agama bantuan kerajaan SABK yang mana kita nak tahu bagaimanakah dari sudut uh, garis panduannya kalau kita tengok surau-surau yang berada di uh, setiap negeri berbeza peraturan dan panduannya dengan limitasi uh, yang boleh hadir dan juga yang tak boleh hadir mungkin uh, tuan haji ada penjelasan ya tuan haji okey azhar mm -hmm. uh, di kebanyakan sekolah kita ada surau ya yeah. kalau tidak ada surau secara berasingan pun mereka ada surau uh, yang yang di dibuat yep. dalam satu tempat yang mm -hmm. uh, yang agak kecil. Yep. di dalam kelas kita mm -hmm. convert jadi jadi surau. Ya. Yep. itulah tempat-tempat untuk murid-murid uh, uh, sembahyang. Mm -hmm. Ya bagi murid yang uh, yang sekolah harian yep. uh, mereka boleh sembahyanglah. Mm -hmm. Ya di sama ada di surau ataupun uh, di bilik solat. Walau bagaimanapun panduan untuk kita melakukan solat ini kita mm -hmm. berdasarkan kepada garis panduan yang ditetapkan oleh negeri-negeri. Ya. Yeah. kita panggil pihak berkuasa agama negeri. Mm -hmm. Di mana sekolah-sekolah yang berada di negeri-negeri berkenaan, yeah. mereka akan mengikut garis panduan yang telah ditetapkan oleh pihak berkuasa agama negeri. Ya. Yeah. Katakanlah kalau surau itu ditetapkan hanya separuh saja daripada mm -hmm. kapasiti, maka sekolah berkenaan perlu patuhlah. Ya. Ah terutamanya ketika mereka melakukan salat Jumaatlah kalau mm -hmm. salat fardu ni ia dia uh, bergantung kepada uh, pengurusan yang ditetapkan mm -hmm. oleh pihak sekolah. Ya. Yeah. bagaimanapun uh, di surau kita tetap ada SOP SOP sendiri. Ya. Yeah. Mm -hmm. Ya, yeah? uh, segi penganjaran yeah. nak masuk nak pergi ke surau uh, perlu uh, bawa sejarah sendiri. Ya. Yeah. Mm -hmm. uh, kena sanitasi. Ya. Yeah. Uh, apa dan uh, mereka bila dia ada di surau nak mm -hmm. habis uh, solat mereka terus keluar. Baik. Kemudian masuk ke bulan lain. Uh -huh. Dan pihak sekolah dia boleh atur uh, uh, secara penggiliran dan sebagainya. Baik. Itu bagi solat. Uh -huh. Ada juga ya secara yang digunakan untuk uh, PDP. Yeah. Uh, contohnya kalau sekolah-sekolah uh, yang melaksanakan a uh, tahfiz. Ya. Yeah. Uh -huh. Ya, yeah. uh, mereka mengadakan halaqahlah. Uh -huh. Ya. Yeah. Uh, untuk hafazan-hafazan. Uh, hafazan uh -huh. Mereka juga ikut SOP. Yeah kalau tak muat di surau ya. maka uh, mereka uh, melakukan ya di dalam kelas. Ya. Mm -hmm. itu, mm -hmm. itu itu, itu, itu mm -hmm. satu. Mm -hmm. Bagi yang ada asrama begitu juga. Mm -hmm. Ya, kalau surau itu tak tak muat dalam satu masa satu masa, mereka yep. boleh sembahyang di dom mm -hmm. ataupun bilik-bilik khas yang yeah. telah ditetapkan. Mm -hmm. uh, jadi kita kita nak pastikan keselamatan murid ini di mana saja di asrama ada SOP ya. di surau ada SOP. Mm -hmm. jadi kita nak kita nak pastikan yeah. yang saya sebut tadi eh. Ya. Mm -hmm. Yang penting bagi kita ialah keselamatan murid di mana saja mereka berada di sekolah yeah. maka mereka perlu ikut SOP. SOP. kita juga bagi solat Jumaat. Ya, yeah. mm -hmm. nah, bagi solat Jumaat ni kita khaskan kepada warga sekolah. Anak-anak mm -hmm. ya yeah. kita a uh, Pak masa ini memang kita tak benarkan orang luar untuk masuk ke sekolah. Ya. Kerana inilah peluang untuk anak-anak kita boleh solat Jumaat di, mm -hmm. di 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 uh, surau di di surau berkenaan. Lah. Mereka tak boleh keluar. Baik. Ha, jadi itulah tempat mereka untuk solat Jumaat. Mm -hmm. ha, jadi kita uh, setakat ini memang kita tetapkan mm -hmm. uh, hanya murid sekolah, warga sekolah. Mm -hmm. Dan yang terbaru ini... Ya dalam uh, garis panduan 3.0 ini mm -hmm. kita benarkan juga uh, apa ni komoditi yep. uh, suami kepada uh, guru berkenaan yep. untuk mm -hmm. bersama, uh, bersama. Mm -hmm. tapi dengan syarat yep. Mereka mesti telah sempurna vaksin ya. Maksudnya okay. lengkap dua dos vaksin Lengkap dua dos vaksin sempurna Baru dibenarkan Kalau ya. tak lengkap kita tak benarkan ya. Jadi mungkin Tuan Haji kita nak, nak, nak tanya juga berkenaan, Bagaimana pula kalau uh, Mungkin uh, surau yang tidak berstatus uh, solat Jumaat uh, Mungkin bagi mereka yang uh, Menginap di asrama Jadi adakah mereka dibenarkan Untuk keluar solat Jumaat di luar Atau bagaimana Tuan Haji uh, Sakat ini kita tak benarkan ya. Uh, sebab kita pun dalam dalam keadaan yeah. uh, orang kata kalau dalam bahasa Arab dia panggil rusak ya yeah. mm -hmm. ya yeah? uh, kita ada pengecualian mm -hmm. dalam keadaan ini, kita yang penting ke, kepada kita tadi kita nak jamin keselamatan murid ya yeah. uh, kita tak menakan mereka keluar mm -hmm. Jadi kalau uh, surau itu tidak jadikan solat Jumaat, yep. sebenarnya mereka boleh mohon mm -hmm. dengan pihak berkuasa negeri, yep. kalau dibenarkan kita bolehlah buat solat uh, solat Jumaat di situ. Mm -hmm. Kalau tak dibenarkan, mereka sembah zuhur saja. Mereka tak kita tak benarkan mereka keluar. Mm -hmm. uh, kalau keluar nanti kita bimbang ya dari segi keselamatan mm -hmm. mereka dan juga dari segi apa ni uh, jangkit kita takut yeah. ya, Mereka nak mm kena -hmm. jangkit dengan orang luar. Jadi kita kita nak wujudkan komuniti uh, yang selamat yeah. eh, di kalangan murid-murid. Mm -hmm. Maksudnya kita yeah. mengelakkan mudarat yang lebih besar tuan haji ya. Yeah. Mm. Dan sebenarnya apa yang uh, disebutkan oleh tuan haji tadi sebenarnya walaupun uh, surau yang berstatus uh, solat Jumaat ataupun tidak solat Jumaat dibenarkan beroperasi maksudnya digunakan oleh uh, para murid dan juga guru tetapi mesti mematuhi protokol kesihatan. Seperti yang Tuan Haji sebut tadi, ada SOP-nya yang perlu dipatuhi. Ini bagi memastikan keselamatan terus terjamin untuk para murid dan juga guru-guru. lah. -guru. Baik, mungkin Tuan Haji sudah tak sedar kita dah sampai ke penghujung dalam bulletin didik edisi khas bersama dengan tuan haji pada malam ini mungkin tuan haji ada rumusannya sebagai kata-kata akhir untuk murid-murid yang berada di luar sana dan juga mungkin para ibu bapa yang sedang menonton pada ketika ini uh, berkenaan dengan uh, pembukaan sekolah uh, bermula 3 Oktober ini secara ber, uh, apa berperingkat itu haji. <coughs> Okey Azhar. Ya. Yeah. Apa yang telah diusahakan oleh kementerian? Mm -hmm. Apa yang telah dibuat oleh bahagian pendidikan Islam? Mm -hmm. Insya-Allah kita amat yakin ya dengan usaha-usaha yang dilakukan dan pihak sekolah patuh kepada garis panduan yang kita tetapkan. InsyaAllah anak-anak yang hadir ke sekolah ini dalam keadaan selamat. Yeah. Saya percaya usaha-usaha yang telah kita lakukan. Kita buat libat urus dan sebagainya. Mm -hmm. Yang kita nak beri kefahaman kepada uh, pentadbir sekolah, kepada guru-guru. Uh, patuhilah uh, garis panduan yang telah ditetapkan. InsyaAllah anak-anak kita akan uh, selamat berada di sekolah. Dan mereka boleh belajar sebenarnya. ya. Ya. untuk menuntut ilmu. Mm -hmm. kita dah lama dah mereka tak ada ke sekolah ni. Betul tuan. Sebenarnya kita, kita, kita amat yakin anak-anak dah rindu nak pergi sekolah. Ya. Saya tuan Haji yang dah lama tinggal sekolah pun rasa rindu tuan Haji nak pergi sekolah insyaAllah <laughs> Ya, insyaallah. Ya, insya ya, insya baik itu dia, kita nak ucap jutaan -juta terima kasih kepada Tuan Haji Hassanuddin bin Abdul Hamid, pengarah Bahagian Pendidikan Islam Kementerian Pendidikan Malaysia kerana sudi bersama kita pada malam ini terima kasih Tuan Haji atas masa yang diberikan bersama kami dan saya tertarik, saya nak mengakhirkan dengan satu kata-kata yang saya sangat suka kalau kita nak melihat negara pada masa akan datang, lihatlah pemuda dan pemudinya pada hari ini, jadi saya yakin dan percaya KPM telah menggariskan panduan, telah membuat keputusan yang terbaik untuk menjamin pemuda para pemudi murid-murid yang ada pada hari ini untuk kestabilan tonggak negara kita pada masa akan datang insyaallah dan sampai berjumpa lagi di lain masa dan di lain ketika dalam buletin didik edisi khas bersama dengan saya Azhar Hilmi assalamualaikum dan salam sejahtera